أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muslimin muslimat dirahmati Allah, insya-Allah pada kali ini kita akan sama-sama tadabbur surah Al-Jasiyah ayat ke-23 insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. Maka pernahkah kamu melihat orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya, dan Allah membiarkannya berdasarkan ilmunya, dan Allah telah mengunci mati pendengaran dan hatinya, dan meletakkan penutup atas penglihatannya. Maka siapakah yang akan memberinya petunjuk sesudah Allah membiarkannya sesat? Maka mengapa kamu tidak mengambil pelajaran? Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, ayat ini adalah di antara ayat yang termasuk dalam ayat-ayat yang mempunyai asbabun nuzul, yakni sebab turun ayat. Maknanya ada peristiwa yang berlaku menyebabkan ayat ini diturunkan. Sebagaimana disebut dalam kitab Asbabun Nuzul, iaitu yang ditulis oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti. Dalam riwayat menyebut bahawa Ibnu Munzir dan Ibnu Jarir meriwayatkan daripada Sa'id bin Jubair. Dia berkata, orang-orang Quraisy dalam tempoh beberapa waktu sebelum ini pernah menyembah batu. Lalu di saat mereka menemukan sembahan yang lebih baik, mereka membuang sembahan yang pertama, kemudian mereka menyembah yang lainnya. Maka sebab itulah Allah turunkan ayat ini. Sebagaimana yang kita maklum, orang-orang kafir Quraisy, bila mana Nabi SAW datang dan menyampaikan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala kepada mereka, maka sebahagian besar daripada mereka menentang, bahkan menolak apa yang dibawa, apa yang disampaikan oleh Nabi SAW. Seperti yang kita maklum, bahawa sebelum kedatangan Islam sememangnya orang Arab Quraisy mereka menyembah berhala yang diperbuat daripada batu, Maka di sana ada juga di kalangan mereka yang menjadikan Tuhan yang untuk dipersembah ni mengikut hawa nafsu dia. Kalau dia rasa nak sembah, menjadikan batu tu sebagai Tuhan, dia ambil batu tu. Kalau nak jadikan kayu, dia ambil kayu dan seumpamanya. Maka mereka ni ikut dan mereka, ikut hawa nafsu dia. Maka untuk sama-sama kita mendapat pelajaran, kita lihat pada ayat ini, kenapa Allah turunkan ayat ini. Pertamanya kita lihat dahulu tafsiran ayat. Afara'aita man ittakhadha ilahu hawahu. Maka pernahkah kamu melihat orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya? Baik, itu maksud ayat. Dan tafsiran ayat disebutkan oleh ulama, yakni orang kafir, khusus orang kafir Quraisy, berbuat dalam agamanya sesuai dengan hawa nafsu. Maksud dia ikut dan dia. Tidaklah dia menginginkan sesuatu melainkan akan melampiaskannya tanpa memandang rasa cinta dari Allah dan keredaannya atau kebencian dan kemurkaannya. Atau yang dimaksudkan adalah dia menyembah apa yang dia inginkan dan dia anggap baik. Pasal mudahnya begini, orang-orang yang seperti ini adalah orang yang sangat teruk. Ya, kalau zaman kita ni ada macam-macam jenis agama yang ada. Ada orang yang berpegang teguh pada agamanya, walaupun bukan agama Islam, tapi mereka berpegang teguh pada agama dia. Tapi orang yang macam ni, dia mengaku dia beragama,
tapi dia tidak mengikut apa yang telah dianjurkan pada agama itu, kan? Bahasa mudah, kalau kita lihat dalam situasi kita hari ini, ada sistem, kan? Dalam kerajaan dia ada sistem. Sebagai contoh mudah, sistem traffic light pun cukup dah, kan? Merah untuk berhenti, warna oranye kuning tu bersedia untuk berhenti, dan warna hijau tu jalan, kan? Tapi kalau orang ikut hawa nafsu dia ni, dia hentam je, merah pun dia jalan, kan? Jadi nak sebut orang-orang yang seperti ini adalah orang-orang yang teruk, yang tak ikut sistem. Wa adallahu Allahu ala ilmin, dan Allah membiarkannya berdasarkan ilmunya. Maksud membiar di sini ialah yang mana Allah biarkan dia dalam kesesatan. Tafsiran ulama, yakni orang kafir ni, yang ikut suka hati mereka ni, mengetahui mana kebenaran dan mengetahui mana petunjuk dan kesesatan, namun dia meninggalkan kebenaran demi menuruti hawa nafsunya. Sebab itu dalam tafsir Ibnu Katsir, Imam Ibnu Katsir sebut pada ayat ini, wa adallahu Allahu ala ilmin ni, dia ada dua takwilan. Takwilan ni tafsiran lah. Pertama ialah Allah sesatkan orang tersebut kerana Allah mengetahui bahawa dia berhak untuk dapatkan kesesatan. Maksudnya memang Allah tertakdirkan dia ni orang yang sesat. Keduanya ialah Allah menjadikannya sesat sesudah sampai kepadanya pengetahuan. Orang macam ni teruk. Maknanya dia tahu mana satu betul, mana satu salah, tapi dia tetap ambil yang salah itu. Wa hatama ala sam'ihi wa qalbihi, dan Allah telah mengunci mati pendengaran dan hatinya, yakni Allah menutup pendengarannya sehingga tidak dapat lagi mendengar nasihat, dan mengunci hatinya sehingga tidak dapat memahami petunjuk. Adapun orang yang dikunci pendengaran dan hatinya itu adalah Abu Jahal. Baik, kalau kita melihat kepada ayat ini dengan jelas je, Allah yang menguncikan. Maksudnya Allah Ta'ala tidak mengizinkan bagi orang-orang macam ni untuk dapat hidayah, kan? Mungkin hari ni kita tengok ada orang yang masih dalam keadaan kafir sebab dia belum dapat hidayah. Belum dapat, maksudnya ada peluang untuk dia diberikan hidayah. Tapi orang-orang yang macam ni memang Allah dah tak beri peluang dah. Antara contohnya ialah Abu Jahal. Abu Jahal ni semua orang tahu. Kita belajar sirah, kita akan nampak dan kita boleh imagine betapa teruknya Abu Jahal ni. Jadi Abu Jahal salah seorang yang memang Allah dah tutup dah pada dia pendengaran. Maksud habaklah, datanglah siapa pun, profesor ke, orang-orang pakar motivasi ke, dia tetap akan berada dalam keadaan kesesatan. Wa qalbih, yang paling teruk ialah hatinya juga telah dikunci daripada mendapat hidayah. Wa ja'ala ala basarihi ghishawah, dan meletakkan penutup atas penglihatannya. Kalau kita lihat dalam kaedah bahasa Arab, ghishawah ni dia membawa maksud iaitu menutupi keseluruhan. Memang tidak ada ruang langsung. Nak kata teruknya, yakni memberi penutup agar dia tidak dapat melihat petunjuk. Kan kita hari ni bila mana sebagai contoh lah kan, berlaku virus yang COVID-19 ni, sedangkan dalam Al-Quran dah sebut dah kan, Allah tidak malu untuk membuat perbandingan, perumpamaan, iaitu dengan seekor nyamuk ataupun yang lebih daripadanya, kan? Nak katanya bahawa dalam Quran dah sebut dah betapa bila Allah ingin menunjukkan kekuasaannya, apa saja pun Allah boleh tunjuk tentang kekuasaan dia. Pada hari ini ternyata benar. Bagaimana kita hari ini melawan musuh-musuh yang tak nampak, kan? Maksud kata tak boleh kita nak jentik, tak boleh kita nak tampak macam nyamuk tu. Benda semua kita kena duduk dalam rumah, kena kuarantin dan sebagainya. Jadi perkara ini sedikit sebanyak memberikan satu
hidayah ataupun satu petunjuk pada kita. Tapi orang-orang yang seumpama ni, orang kafir Quraisy ni yang disebut pada ayat ini, mereka ni Allah tutup pandangan mereka supaya mereka tak nampak petunjuk itu. Na'udzubillah min dzalik. Faman yahdihi min ba'dillah, maka siapakah yang akan memberinya petunjuk sesudah Allah membiarkannya sesat, yakni setelah Allah menyesatkan mereka. Jadi jelas ditunjukkan pada ayat ini bahawa yang sememangnya Allah Subhanahu wa ta'ala lah yang menyesatkan mereka. Orang-orang yang sebegini Allah sesatkan dia. Afala yatadhakkarun, afala tadhakkarun, maka mengapa kamu tidak mengambil pelajaran? Yakni apakah mereka tidak mengambil pelajaran dan ibrah sehingga mereka meninggalkan hawa nafsu dan kesesatan dari petunjuk. Jadi kat sini yang paling pelik sekali ialah bila kita dah, manusia ni bila dah tengok contoh pada ayat ni, sepatutnya boleh ambil pengajaran, tetapi kenapa masih lagi ada orang-orang yang seumpama itu? Jadi mafhum ayat ini samalah seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, may yudlilillahu fala hadiyalah wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Barang siapa yang Allah sesatkan, maka baginya tidak ada orang yang akan memberi petunjuk, dan Allah membiarkan mereka terumbang-ambing dalam kesesatan, iaitu dalam surah Al-A'raf ayat 186. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah, ringkas ceritanya, apa yang kita boleh ambil manfaat daripada ayat ini satu persatu? Baik, yang pertama, lafaz ataupun khitab pada ayat ini, yakni ayat Afara'ay tadi tu, dia adalah ayat yang mana soalan daripada Allah Ta'ala kepada Nabi SAW, pernah tak kau fikir kenapa orang kafir ni dia menjadikan hawa nafsu dia sebagai Tuhan? Ikut dia je, ikut suka hati dia je. Dia nak sembah apa dia sembah, dia tak mau sembah tak mau sembah. Jadi perkara ini adalah soalan yang suruh kita fikir. Soalan ni bila mana kita baca, kita pun fikir hari ni, pasal apalah ada lagi orang yang tak mau ikut Islam? Pasal apalah ada dah dia Islam dah, tapi kenapa tak mau ikut lagi perintah-perintah Allah? Soalan-soalan begini dalam ayat ni dah jawab dah. Jadi sebab itulah ayat ni menyebutkan tentang apa? Hawa. Hawa ni maksudnya hawa nafsu. Jadi hawa nafsu ni maksud dia ialah keinginan daripada seseorang yang sampai boleh menjatuhkan dirinya. Itu akan terjadi jikalau seseorang tidak dapat mengawal keinginan hawa nafsu. Semua orang ada hawa nafsu, Allah bagi semua sama. Mana kata siapa manusia dia ada hawa tu. Jadi maksudnya begini, apakah maksud seseorang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai ilah? Ilah kat sini adalah Tuhan. Itu terjadi apabila seseorang itu melebihkan hawa nafsunya dari perkara yang lain. Kita sepatutnya orang Islam, jelas dah dia ada bimbingan, panduannya. Kalau kita ikut Quran hadis, insya-Allah selamat kita. Segala apa yang telah Nabi sampaikan pada kita tu semua adalah bimbingan, panduan kehidupan. Taraktu fikum amrain ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnati. Nabi sebut jelas dah, aku tinggalkan kepada kamu dua perkara, selagi mana kamu berpegang teguh akan keduanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Apa dia? Al-Quran dan juga hadis Nabi SAW. Jadi kita hanya follow saja, ikut saja, tak perlu kita buat pandai. Di dalam membuat keputusan dalam kehidupan dia mengikut kehendak hawa nafsunya dan bukan kehendak Allah, dan dia melanggar hukum yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Samalah seperti mana yang disebutkan pada ayat ini, orang kafir Quraisy ada di antara mereka ni ikut pandai depa. Nabi dah sampai dah, tapi tetap masih lagi angkuh, masih lagi tak mengikut perintah. Maka sebab itulah benda ini adalah perkara yang sangat membahayakan. Jadi apakah bahaya kesesatan ni?
Bahasa mudahnya begini. Kalau orang yang sesat itu, dia tahu yang dia telah tersesat, mungkin dia boleh cari atau berusaha untuk keluar dari kesesatan. Namun, jika dia tidak menyedari akan dirinya telah sesat, bagaimana kesudahannya? Orang yang ikut hawa nafsu ni, orang yang ikut dan dia. Maksud kata dia tak sedar yang bahawa dirinya itu telah terpesong jauh, kan? Diri dia tu telah tersesat jauh. Kalau orang tu dia sedar yang dia sesat, mungkin barangkali dia mendengar nasihat orang lain sekian, maka dia boleh berpatah balik ke pangkal jalan. Tapi bagaimana kesudahan bagi orang-orang yang sebegini, yang tak sedar dirinya sesat? Sebab itulah selalu kita diperingatkan bahawa kalau sesat dalam gelap tu normal. Sebab tak nampak kan dalam kegelapan, di malam hari yang gelap, dalam hutan tebal yang gelap pula, tidak ada cahaya, itu biasa. Tapi kalau orang tu sesat dalam cahaya, itu malapetaka. Dia tahu agama Islam tu betul, dia tahu ada syurga neraka, tapi still lagi dia memilih kesesatan berbanding kebenaran. Sama-sama kita fikir-fikirkan. Dan segala pengetahuan itu, segala ilmu itu adalah di sisi Allah. Maksudnya Allah itu maha mengetahui. Sifat Allah itu alimun, maha mengetahui. Sifat Allah itu sami'un, maha mendengar. Sifat Allah Ta'ala itu basirun, maha melihat. Oleh itu, kita sebagai hamba-Nya perlulah sentiasa memohon hidayah, petunjuk agar tidak termasuk dalam kesesatan dan juga golongan yang sesat ini. Jadi doa adalah senjata bagi orang beriman. Jadi gunakan manfaat suasana kehidupan kita pada hari ini supaya kita istiqamah di jalan yang benar dan jauh daripada golongan yang sesat ini. Dan apakah perkara yang paling merugikan dalam kehidupan di dunia ini? Di antaranya apabila hati dan pendengaran telah dikunci, seperti yang disebut dalam ayat ini. Khatam, Allah kata Allah mengunci pada mereka ini pendengaran, sam'ihi wa qalbih, dan juga hati mereka. Maksudnya tiada ruang lagi untuk mendapatkan hidayah. Baik, pertama pendengaran. Ingat ya, pendengaran ini adalah Allahumma salli ala Muhammad, panca indera pertama yang diciptakan ataupun yang paling pertama aktif berfungsi, iaitu pada usia 26 minggu dalam kandungan di rahim ibu. Kenapa Allah berikan nikmat pendengaran dahulu? Sebab dengan pendengaran itu kita boleh mendapat perkara-perkara input ilmu-ilmu. Sebab itu hari ini Allah berikan kita pendengaran, maka dengar elok-elok. Gunakan pendengaran itu agar kita diberikan ilmu dan diberi petunjuk hidayah. Yang kedua, yang lebih penting, iaitu hati. Hati nurani ni, tempat letak iman dan juga nafsu ni. Jadi kalaulah dalam diri kita ni, kata Syekh Abdul Qadir dalam kitab Penaung Bagi Hati, pada setiap manusia ni, pada hati dia berperang antara dua unsur. Yang pertama iaitu iman, yang kedua adalah nafsu. Sekiranya iman mengatasi nafsu, maka pada waktu itu dia telah mengalahkan nafsunya, maka iman dia jadi baik. Tapi kalau nafsu mengalahkan iman, maka imannya jatuh. Pada waktu itu dia akan melakukan perkara-perkara yang mungkar. Maka kena jaga hati kita. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah, bila mana hati dan pendengaran ini telah dikunci, maka tidak ada ruang untuk mendapatkan hidayah, bahkan berterusan dalam kesesatan. Na'udzubillah min zalik. Bahkan bila mana ditutup pula matanya, biar dalam keadaan gelap, tanpa sinar cahaya. Kita boleh fikir, tengok begini, bagaimana agaknya jika berada di dalam penjara bawah tanah. Dalam penjara bawah tanah, tidak ada tingkap dan duduk dalam keadaan gelap. Begitulah keadaan orang yang bila mana dalam keadaan sesat. Dan akhir sekali, peringatan dalam ayat itu, afala tadhakkarun. Dah tahu pasal apa tak fikir, pasal apa tak jadikan pengajaran.
Jadi oleh itu, sementara kita masih hidup, masih bernafas ni, ambillah pelajaran. Dan ingatlah segala apa yang telah kita baca kan. Kalau kita tengok kan dalam Al-Quran, ni satu situasi yang Nabi SAW sendiri berhadapan dengannya kan. Bahawa bila mana pak menakan yang tercinta, iaitu Abu Talib, berada di penghujung nafasnya, kehidupannya, tetap juga Allah tidak memberikan hidayah kepada Abu Talib walaupun banyak membantu Nabi SAW. Jadi pentingnya kita pada hari ini sentiasa mohon petunjuk hidayah, doa pada Allah Ta'ala. Sememangnya kalau kita jaga solat, insya-Allah kita minta dah. Pertama waktu solat subuh, Allahumma hdini fi man hadait, kita minta pada Allah Ta'ala, ya Allah, berikanlah pada aku petunjuk sebagaimana orang-orang yang telah Engkau beri petunjuk. Begitu juga dalam solat kita baca surah Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami jalan yang lurus. Dan tak cukup lagi duduk antara dua sujud, wahdini kan, kita minta, ya Allah, Kau berilah petunjuk pada aku. Dan sebab itulah pentingnya kita jaga amal ibadat kita supaya kita kekal istiqamah, insya-Allah. Mudah-mudahan dengan sedikit perkongsian ini beri manfaat kepada kita. Wallahu a'lam bissawab.